Contoh kita ada graf V lawan T yang macam ni. Diberi partikel bergerak dalam garis lurus, sesaran sama dengan kosong pada T sama dengan kosong, dapatkan sesaran maksimum dan jarak yang dilalui dalam masa 10 saat. Okey. Jadi ni kita dah cerita tadi. Untuk dapatkan sesaran maksimum maksudnya luas maksimum. Okey. Jadi sesaran maksimum maksudnya luas maksimum. Okey. Jadi luas maksimum adalah sehingga T sama dengan 4 saat. Okey. Jadi kosong sehingga 4 saat. Jadi kita boleh dapatkan berapa S maksimum tu. Jadi sama dengan luas bawah graf dari kosong sampai 4 saat. Ini akan bersamaan dengan tinggi 6 kali 2 campur setengah kali tinggi 6 kali lebar 2. Okay. Ini akan dapat 12 campur 6, 18 meter. Okay. Kemudian jarak dilalui dalam masa 10 saat. Okay. Apa beza sesaran dengan jarak? Bila kita kata sesaran ambil kira magnitud dan arah. Jarak tak peduli arah. Okay. Yang kita nak tahu berapa jumlah semua magnitud dari 0 sampai 10 saat. Okay. Jadi untuk jarak ataupun distance ni sama dengan sesaran dari 0 hingga 4 saat. Okay. Ataupun tambah sesaran dari 10 saat. Okey. Supaya tak ada siapa yang keliru, saya buat dalam bentuk yang lebih mudah lah. Jarak dilalui dia adalah sama dengan jumlah luas bawah graf. Okey, jumlah luas bawah graf. Dan kita akan ambil semua luas sebagai positif. Okey, tak kira luas atas Pak Siti ke bawah Pak Siti ke, semua positif. Okey, jadi jumlah luas yang terlibat adalah ni campur ini. Okey, ini bersamaan macam tadi juga 6 kali 2 campur setengah kali 6 kali 2 campur setengah kali tinggi dia dalam 4. Okey, dalam kes ni sebab kita kata ambil semua positif kan. Jadi semua positif maksudnya kita tak akan ambil kira negatif dia. Kita akan anggap semua positif. Jadi setengah kali 4, tinggi dia 4, tinggi 4, lebar 4 juga. Campur ini kita ada trapezium setengah kali dengan tinggi dia 2 campur 2 campur 4. Jadi kita akan dapat jumlah jarak dalam meter. Okey. Ni jarak yang dilalui dari 0 sampai 10 saat. Berapa dapat? 32 meter. Itu jumlah jarak yang dilalui. Okey, soalan kedua meminta kita plotkan graf ST pada masa 10 saat tersebut. Okey. Ya, untuk plotkan graf T S dalam meter, T dalam saat. Ni kita ada sesaran 0 bila T sama 0. Jadi titik pertama kita dah tahu dah. Okey. Saya tukar online. Titik pertama dah tahu. Seterusnya titik kedua adalah pada 2 saat. Okay. 2 saat. Sesaran sama berapa? Sesaran sama dengan luas bawah graf VT. Okay, luas bawah graf ni adalah 6 kali 2, 12. Jadi sesaran sama dengan 12. Titik kedua. Okay. Kita dapatkan titik dulu. Kemudian kita ada titik pada 4 saat pula. Okay. Jadi lagi sekali sama juga, sesaran adalah luas bawah graf dari 0 sampai 4 saat.
Di sini 6 kali 2 sama 12. 12 campur separuh 12 dapat 18. 18. Okey, sama macam kita dah kira tadi lah. Pada 4 saat 18. Okey, ataupun sama dengan S max tadi. Okey. Seterusnya 6 kita boleh kira, tak kira pun tak apa sebab dia garis lurus ni, kita boleh terus kira pada 8. Okey. Jadi luas dari 4 sampai 8 ni sama dengan 4 kali 4 16, separuh dia adalah 8. Okey, jadi separuh 8. Jadi tadi 18, luasnya adalah negatif 18 / 8, kita akan dapat 10. Jadi pada 8 saat, ini 6, 8, kita akan dapat 10. 10. Okey. Ini saya main congak je. Sebenarnya apa yang berlaku, saya kira luas bawah graf. Okey. Jadi untuk dapatkan sesaran pada 8 saat, apa yang berlaku, saya kira sesaran dari 0 sampai 8 ataupun luas bawah graf dari 0 sampai 8. Okey. Untuk jimatkan masa, sebenarnya kita tak perlu kira banyak-banyak kali. Contoh kalau kita dah kira dari 0 sampai 2, nilai dia sama dengan 12. Contohnya, okey. Lepas tu untuk kira dari 0 sampai 6, apa yang kita buat? Kita kira 0 sampai 2 campur 2 sampai 4. Sorry, kalau kita kira dari 0 sampai 4, kita ambil 0 sampai 2 campur 2 sampai 4. Jadi tadi 0 sampai 2 dah sama 12. 2 sampai 4 dia sebenarnya sama dengan 6. Jadi 12 campur 6 dapat 18. Jadi kita tahu pada 4 dia 18. Okey. Sama juga kalau kita nak tahu pada 8 saat, kita kira luas dari 4 sampai 8. Okey. Dari 0 sampai 4 kita dah tahu 18. 4 sampai 8 luasnya adalah sama dengan 4 kali 4 separuh daripada 8. Okay. Jadi sebabkan dia berada di bawah Pak Siti, dia ada negatif 8. Jadi nilai pada 4 tadi 18 tolak 8, kita akan dapat 10. Okay. Itu cara saya kira. Okay. Sekarang kita nak tahu pada 10 saat pula. Pada 10 saat, luas bawah graf ni adalah bersamaan setengah kali tinggi. Luas kawasan ni adalah setengah kali 2 dapat 1 kali dengan 2 campur 4, 6. Jadi akan dapat 6. Okay, jadi tolak 6. Di sini kita akan dapat 4 sebenarnya. Okay. Saya tulis jugalah bagi siapa-siapa yang tak berapa nak nampak. Okay. Apa yang kita tahu, maklumat diberi pada T sama 0 saat, S sama dengan 0 meter. Okay. Ini diberi dalam soalan. Lepas tu kita tengok pada 2 pula. T sama dengan 2 saat. Okay. S 2 sama dengan luas bawah graf 6 kali 2. 12 meter. Okay. Kita dapat poin yang kedua. Lepas tu kita tengok pada T sama dengan 4 saat pula. Ini sama dengan S 2. 4 saat sama dengan S pada 2 saat campur luas segitiga ni. Setengah kali 6 kali 2. Ini adalah sama dengan 12. Okay, S pada 2 saat adalah 12. Campur 6. Jadi kita akan dapat 18 meter. Okay. Dan seterusnya kita tengok pada 8 saat pula. Okay. Jadi S pada 8 saat akan bersama dengan S pada 4 saat. S pada 4 saat. Dari 4 ke 8, luas ni adalah negatif. Jadi dia bukan tambah, dia tolak. Luas tersebut bersamaan setengah kali tinggi dia 4, lebar dia 4. Okay. Jadi ini adalah sama dengan 8. S4 tadi adalah 18. 18 tolak 8, kita akan dapat 10 meter. Okay. Dan akhirnya pada 10 saat, T sama dengan 10 saat. S10 akan sama dengan S8. 10 S8. Ini bersama luas dia negatif. Tolak luas tersebut setengah kali 2. Okay. Tinggi dia 2. Sisi dia adalah 2 campur 4. Okay. Jadi sini kita akan dapat 10 tolak 6
kita dapat 4 meter. Okay, kita dapat 4 meter. Itu sebab kita dapat 4 meter kat sini. Okay, saya punya lukisan ni tak ikut scale okay, mungkin susah sikit nak nampak. Okay, sekarang setelah kita dapat titik-titik yang penting, kita nak lukiskan bentuk graf tersebut. Okay, untuk lukiskan bentuk graf, kita tengok apa nilai V. Okay, bagaimana V berubah. Apa kita tahu? V ni adalah ds dt. Ataupun V ni apa? Ni adalah kecerunan. Kecerunan siapa? Graf ST. Okay, kecerunan graf ST. Jadi nilai V itu adalah kecerunan graf ST. Jadi kita mula pada titik kosong. T sama kosong. Okay, V nilai dia adalah pada T sama kosong, V adalah 6. Jadi kecerunan dia 6. Kemudian pada 2, kecerunan dia masih lagi 6. Okay, jadi kosong kecerunan 6, 2 pun 6. Jadi maksudnya kecerunan dia sama, 6. Bila kecerunan sama, maksudnya dia garis lurus. Okay, darjah kecondongan dia sama, dia garis lurus. Okay, ini adalah garis lurus. Kemudian dari 2 hingga 4, kecerunan dia berubah dari 6 turun ke 0. 6 ke 0. Jadi asalnya 6 tadi, kecerunan dia berubah dari 6 bergerak ke 0. Di sini kecerunan dia adalah 0. Okay, dia seperti yang melengkung macam tu. Oh, susah sikit nak nampak ni. Dia sebenarnya melengkung situ. Sini kecerunan dia 0. Bagus saya lukis balik. Titik pertama 0, 0. Titik kedua 2, 12. Titik ketiga 4, 18. Kemudian kita ada 8, 10. Okay. Dan akhir sekali kita ada 10, 4. Okay. Ya, secara kasarnya macam ni. Dari 0 ke 2, kecerunan adalah 6. Sama. Apa yang kita ada di sini adalah garis lurus. Garis lurus. Okay. Garis lurus. Okay. Seterusnya, dari 2 ke 4, kecerunan berubah dari 6 ke 0. Jadi 6, asalnya 6, dia pergi ke 0. Kecerunan 0 macam tu. Okay, jadi dia melengkung. Sebenarnya, melengkung macam tu. Okay. Dari 4 ke 8, 4 ke 8, kecerunan berubah dari 0 ke negatif 4. 0, kecerunan 0 kat sini. Negatif 4, dia mesti saya ingat macam tu. Okay. Sama juga macam tadi. Kita melengkung juga lah tu. Betul, mesti bentuk melengkung juga. Okay. Tapi kecerunan ni berbeza dengan ini. Yang ni kecerunan ni adalah positif 6. Yang ni kecerunan negatif 4. Okay. Pada 8 saat, sini kecerunan dia adalah negatif 4. Dari 8 hingga 10, kecerunan berubah dari negatif 4 ke negatif 2. Maksudnya dari negatif 4, kecerunan dia berkurang. Tapi tak kosong. Dia berkurang kepada negatif 2 sahaja. Jadi dia melengkung juga. Dia melengkung juga. Tapi sini bukan titik maksimum atau minimum. Dia masih lagi ada condong sikit. Okay. Secara kasar macam ni rupa graf ST yang boleh kita plot daripada rajah ni. Okay, jelas Jelas? Kena pastikan bila ada soalan macam ni, jelas doktor. Dapatkan nilai pada titik yang betul. Lepas tu, setelah kita dapat nilai pada titik yang betul, kita boleh plotkan graf tu, dan kena pastikan graf tu mesti mewakili kecerunan yang kita ada dalam graf V tersebut. Okay? Pada setiap titik ni mewakili nilai V, ataupun V ni mewakili kecerunan dalam graf ST ni.